kita perhatikan bagaimana kerajaan UMNO, dalam ini saya kata UMNO sebab Barisan Nasional tak terlibat langsung, memaksa satu usul yang bertentangan dengan peraturan mesyuarat. Saya minta saudara-saudari rojok 36.12 dan peraturan 80. Dan peraturan 81 dalam kurungan. Iaitu usul yang dibawa oleh menteri, dia mesti terikat dengan peraturan, iaitu merujuk kepada jawatan kuasa hak dan kebebasan untuk menentukan salah atau tidak, dan keduanya mencadangkan hukuman setimpal sekiranya didapati bersalah kepada dewan. Okey. Apa dia presidennya? Presidennya ialah pada tahun 2004 bila Yang Berhormat Bukit Gelugor dirujuk ke jawatan kuasa. Dan bunyinya itu ikut peraturan, ya. Iaitu pohon usul dirujukkan kepada jawatan kuasa hak dan kebebasan untuk membuat penentuan sama ada kenyataan dibuat oleh Ahli Yang Berhormat Bukit Gelugor dalam dewan palsu atau tidak. Kemudian mencadangkan tindakan setimpal sekiranya didapati palsu. Dalam kes Permatang Power, seperti biasa memang unik dan special, iaitu terus disebut hendaklah dirujuk ke jawatan kuasa hak dan kebebasan. Satu, jawatan kuasa ini hendaklah membuat show jenis hukuman. Jadi bukan jawatan kuasa ini nak tentukan salah atau tidak. Ini yang dipertikaikan berulang kali oleh Ahli Yang Berhormat tadi. Jadi oleh kerana menteri enggan membuat apa-apa pindaan, tarik balik atau bentang semula atau pindaan, dia tak lakukan, kita tidak ada pilihan. Kerana kalau kita undi, ini maknanya kita sahkan usul ini. Maknanya kalau kita undi, kita participate menyertai perbahasan yang menyebut cara khusus Permatang Pau salah. That's the position. I mean, just to summarize, 36.12 is very clear that you refer a member to the Rights and Privileges Committee. In the case of this motion by the minister, it's clear to refer, but also to suggest that Permatang Pau is already guilty by asking the committee to then recommend specific measures, punitive measures. Okay. Now, I then adduce an important precedent with regard to the motion against YB Bukit Gelugor in 2004, where this was clearly observed. Firstly, that Bukit Gelugor must be referred to the committee, and the committee will ascertain whether there is a basis. Now, if he is found guilty, then the committee need to recommend to the House whatever action or punishment to the House to decide finally. The decision is by the House, yeah, finally. The House, yes. Okay, that's where we stand. Now, why did we then decide not to take to participate in the vote? Because the motion is flawed, number one. If we do take and participate in the vote, we accept that motion, which is flawed. While the Speaker did give some assurance, but the assurance or the interpretation of the Speaker runs contrary to the motion. But still, this is the Malaysian Parliament. It's a tyranny of the majority. Anything is possible. But I think the important point di sini ialah tidak ada pelanggaran keistimewaan. No breach of privilege here. And semacam saya cakap pagi ini, ini mengenai fakta sama ada tuduhan pasir salak, ada pemimpin Pulau Pinang jual rahsia kerajaan. Itu fakta. Ada atau tak ada. Di sini ialah bahawa satu Malaysia, a carbon copy of one Israel, is a perception, is a question of argument. It cannot be a basis for a reference to the Committee of Privileges. Tetapi pada mulanya adalah kecacatan, a fatal error dalam wording in the motion. Dan sungguh pun the Speaker ada memberi pandangan bahawa rujukan ialah untuk
menentukan sama ada breach dan selepasnya barulah masalah hukuman bangkit. Tetapi wording, it runs against the plain and meaning of the wording. And apa a responsible minister should have done must be to withdraw and amend the motion. Then I think that the very fact that he refused to do so shows that the arrogance of power. Isu kita jelas, seolah-olah kalaulah kita anggap jatuhan kuasa hak dan kebebasan ini sebagai tempat perbicaraan, isu yang sekarang ini adalah hukuman sudah pun dijatuhkan sebelum perbicaraan bermula. Jadi ini isu kita. Kita mahu kalaupun nak dibawa kepada jatuhan kuasa hak dan kebebasan itu harus direfresh usul yang dibawa, kerana kita melihat terdapat satu tafsiran yang sudah pun menjatuhkan hukuman pada usul tersebut. Jadi ini yang menjadi pertikaian kita, dan ini yang menyebabkan kita mengambil tindakan untuk wakaf. Yang saya cuma nak rumuskan, keangkuhan kuasa, clear arrogance of power. We adduce agreements, we adduce facts, we give names, we identify personalities and places, officers, and it was never rebutted. Just to say that, well, these are just mere fabrications. You must go back to the agreement. Why is it that you find UMNO so determined to defend EPCO at all costs? I mean, at 77 million costs, yeah.